Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada semua. Baik, saya akan ajarkan cara nak buat Google Form melalui handphone. Okey, mula-mula cikgu klik pada Google Chrome and then type form.google.com. Okey, enter. Okey, so dia akan bawa anda terus ke Google Form. Okey, dah masuk ke Google Form. Okey, kita boleh terus tulis tajuk lah. Okey, kalau contoh sekarang ni saya nak buat Google Form untuk borang kehadiran kelas lah. Okey, kalau macam tu dekat question dengan respon ni kita pergi question lah. So untitled form ni kita buat tajuk dia. Okay, contoh tajuk kehadiran ini tarikh. Contoh. Baik, di bahagian bawah klik kat situ. Kalau contoh kita nak masukkan nama kelas, type kelas. Dekat multiple choice ni cikgu klik drop down. And then di bahagian option 1 type nama kelas tersebut. Contoh 1U. Bahagian kedua 1AB. Contoh ya. Turun ke bawah lagi, pastikan klik pada required. Maksudnya kita nak pelajar jawab lah. Next kita nak masukkan bahagian nama dia. Pelajar perlu isi nama dia. Klik simbol tambah ni. And then isikan bahagian yang bawah ni nama. So dah siap. Pergi klik pada respon. Ini ada simbol macam segitiga tu. Klik. Ini kita nak copy link dia lah untuk kita paste pada Telegram ataupun WhatsApp. So ada 3 simbol ni, klik yang bahagian tengah. Shorten URL and then copy. So just copy and then bolehlah paste ke Telegram ataupun WhatsApp. Itu saja. Terima kasih.